dia bila dunia ataupun makhluk banyak kat hati tu tuan-puan, dia jadi macam ni tau. Jadi macam dia panggil apa kalau api pelita tu? Jelaga, jelaga. Tuan-puan, kalau tuan-puan ingat zaman-zaman yang macam Ustazah lah, kalau anak-anak muda dia tak tahu api lampu pelita ni. Cuba tuan-puan tidur dengan api pelita dalam bilik tertutup. Bangun pagi esok, tengok muka kat cermin. Hitam muka kita sampai lubang-lubang hidung ni. Sebab apa? Sebab kita bernafas. Lubang hidung ni hitam, jelaga, jelaga daripada pelita. Dunia tu macam tu tuan-puan. Dia jelaga kita punya hati. Jadi hitam, jelaga. Kita mesti nak bersihkan. Bila jelaga bilik kita, tak nampak dah langsir cantik. Tak nampak dah cadar tu cantik. Tak nampak dah kita punya wallpaper cantik. Kenapa? Bilik tu dah berjelaga. Hati kita macam tu tuan-puan. Hati dah berjelaga, dia tak nampak keindahan apa-apa dah. Dia tak nampak keindahan takdir yang Allah berikan kepada dia. Dia tak nampak dah betapa sempurnanya Allah Subhanahu Wa Taala, agungnya Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Hati dia berjelaga. Bukan salah dinding tadi tu. Bukan salah cadar. Cadar dah lawa, tapi berjelaga. Sebab tu kita nak buang jelaga tu. Supaya hati kita bersinar, tuan-puan sekalian. Maka berdoa banyak-banyak, mohon cahaya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi antara doa mohon cahaya tu Ustazah bacakan. InsyaAllah nanti Ustazah share dengan jawatankuasa masjid, nanti boleh share dalam grup. Ustazah bacakan dan insyaAllah kita sama-sama aminkan. Cuma doa yang Ustazah baca ni masih menggunakan dhamir, kata ganti nama saya. Ya? Yeah? Jadi masing-masing saya-saya lah. Dia dapatlah pada semua insyaAllah. Allahumma ja'alli nuran fi qalbi. Ya Allah, jadikanlah untukku cahaya dalam hatiku. Wa nuran fi qabri, cahaya dalam kuburku. Wa nuran fi sam'i, cahaya pada pendengaranku. Wa nuran fi basari, cahaya pada penglihatanku. Wa nuran fi sya'ri, cahaya pada bulu-buluku. Wa nuran fi bashari, cahaya pada kulitku. Wa nuran fi lahmi, cahaya pada dagingku. Wa nuran fi dami, cahaya pada darahku. Wa nuran fi izami, cahaya pada tulang belulangku. Wa nuran min baini yadai, cahaya di hadapanku. Wa nuran min khalfi, cahaya di belakangku. Wa nuran an yamini, cahaya di kananku. Wa nuran an shimali, cahaya di kiriku. Wa nuran min fauqi, cahaya di atasku. Wa nuran min tahti, cahaya di bawahku. Allahumma zidna nura, ya Allah tambahilah kami cahaya. Wa'tina nura, berilah kepada kami cahaya. Waj'alli nura, atau waj'al lana nura, dan jadikanlah bagi kami nur, cahaya. Waj'alna nura, dan jadikanlah kami cahaya. Jadi ini doa, Masya Allah, doa yang bercahaya-cahaya. Munawar. Ya, doa yang begitu terang. Penuh dengan cahaya. Hafalkanlah. Perjalanan nak datang kuliah, ya. Dan sebagainya, bacalah doa.